Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini cikgu nak ajar kamu matematik berkaitan dengan bab percukaian, ya. Okey. So, jadi sebagai simulasi kita tengok apa ni? Situasi ni, ya. Okey, ini adalah situasi di mana zaman Kesultanan Melayu Melaka, okey. Dia mempunyai sistem cukai pelabuhan yang teratur yang dikenakan terhadap pedagang mengikut negara dan hubungan negara itu dengan Melaka. Jadi negara-negara yang datang berdagang sini dikenakan cukai, okey, untuk sebagai pendapatan negeri Melaka, negara Melaka masa pada masa itu. Okey, so sistem cukai pendapatan pertama diperkenalkan di Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1947. Bawah Ordinan Cukai Pendapatan 1947, ordinan ini kemudiannya digantikan dengan Akta Cukai Pendapatan 1967. Okey, kita tengok ni, ini adalah bangunan Putrajaya, pentadbiran Putrajaya. Okey, pentadbiran sebuah negara ialah satu proses yang rumit dan memerlukan peruntukan yang besar. Cukai merupakan sumber kewangan yang utama bagi sebuah kerajaan untuk mentadbir urus dan membangunkan negara. Sistem cukai yang optimal bukan sahaja berupaya menjadi hasil kerajaan, malahan juga dapat meningkatkan kualiti hidup rakyat dan mendorong pelaburan swasta. Okey, so jadi apakah cukai yang ada di Malaysia? Okey, yang pertama kita tengok kat sini, situasi ni. Okey, kerajaan memperuntukkan dana untuk menyediakan infrastruktur asas seperti membina hospital yang memberikan perkhidmatan kesihatan. Dari manakah dana tersebut diperoleh? So, antaranya ialah melalui cukai. Okey, so jadi apakah tujuan percukaian? Okey, percukaian ialah satu proses hasil wang yang dikumpul daripada individu atau syarikat untuk digunakan dalam pembangunan negara dengan menyediakan pelbagai kemudahan, misalnya pendidikan, kesihatan, keselamatan, kebajikan demi kesejahteraan semua rakyat. Semua hasil cukai yang dikutip berdasarkan akta-akta yang diluluskan dalam parlimen. Okey, so jadi mula-mula cukai dikutip, kemudian diuruskan oleh kerajaan. Okey, kemudian kerajaan bangunkan, beri duit tu membangunkan untuk negara. Lepas tu daripada situ dapat dinikmati oleh rakyat. Kemudian rakyat bayar cukai. So jadi prosesnya akan berulang-ulang kali. Okey, so jadi di Malaysia, di negara kita, LHDN dan Jabatan Kastam Diraja bertanggungjawab atas pembuatan cukai langsung dan cukai tidak langsung di Malaysia. Okey. Kerajaan negeri pula bertanggungjawab atas pungutan hasil daripada pelombongan tanah dan hutan, hasil daripada majlis perbandaran. Okey, perolehan daripada pemberian lesen kecuali yang dikutip oleh kerajaan persekutuan dan sebagainya. Okey, seterusnya kita tengok ini adalah tujuan percukaian, ya. Okey, tujuan percukaian diringkaskan seperti gambar rajah di bawah. Okey, yang pertama, tujuan percukaian adalah untuk sebagai sumber pendapatan kerajaan. Okey, kemudian untuk tujuannya adalah untuk mentadbir urus negara, kemudian untuk membiayai projek pembangunan negara. Seterusnya untuk mengakhirkan semula ketidakseimbangan pendapatan dalam masyarakat. Okay, kemudian tujuan percukaian juga adalah sebagai alat pelaksanaan polisi kerajaan. Okay, supaya polisi tersebut mendapat kesan yang lebih efektif. Sebagai contoh, pelepasan cukai untuk rawatan perubatan ibu bapa untuk mewujudkan masyarakat penyayang. Okay, contohnya cukai keuntungan harta tanah. Okay, dikenakan apabila kerajaan ingin mengurangkan aktiviti pelaburan hartanah yang keterlaluan. Okey. Seterusnya, tujuan percukaian adalah untuk mengawal, okey, penjualan barangan atau perkhidmatan. Okay, cukai boleh dikenakan pada suatu barangan atau perkhidmatan supaya rakyat dapat mengurangkan pembelian barangan atau pengguna perkhidmatan tertentu. Misalnya cukai rokok, cukai arak dan cukai perjudian. Okey.
So jadi dia untuk mengawal lah. Okay, kalau terlalu murah sangat rokok tu, nanti makin ramai yang beli atau arak kan. Okay, so jadi kerajaan mengenakan cukai yang tinggi pada rokok, arak dan perjudian. Seterusnya, dia juga digunakan sebagai alat kewangan untuk menstabilkan ekonomi. Pada keadaan tertentu, cukai merupakan satu daripada alat kewangan bagi kerajaan untuk menstabilkan ekonomi. Okey, so jadi kita tengok sini. Ke mana hasil cukai digunakan? Okey, so jadi digunakan okay, untuk pendidikan, kesihatan, kebajikan, infrastruktur dan kemudahan awam. Digunakan untuk pertanian dan perindustrian, keselamatan dan pertahanan negara dan juga pembangunan. Okey. Okey, seterusnya. Okey, pembayaran cukai merupakan tanggungjawab rakyat yang wajib dilaksanakan. Rakyat perlu membayar cukai secara jujur dan mematuhi undang-undang supaya kerajaan tidak menanggung kerugian. Okey, perancangan pembangunan negara akan terjejas jika negara kehilangan hasil cukai akibat sikap pembayar cukai yang tidak jujur dan bertanggungjawab. Okey, so jadi kita tengok soalan satu. Apakah tujuan percukaian? Okey. Okay, tujuan percukaian adalah, okay, kita tengok jawapan dia. Okey, tujuan percukaian adalah sebagai sumber pendapatan kerajaan. Okey, kemudian alat pelaksanaan polisi kerajaan, kawalan penjualan barangan atau perkhidmatan. Alat kewangan juga untuk menstabilkan ekonomi. Okey. Itu adalah jawapan untuk yang pertama. Okey, kamu juga boleh rujuk dekat dekat buku teks jugalah. Okey, ni. Minta ini ni. Tujuan percukaian adalah pertama, sumber pendapatan kerajaan, alat pelaksanaan polisi kerajaan. Ada 1, 2, 3 dan 4. Jadi tu jawapan butik yang bahagian belakang lah. Okey. Okey, soalan nombor 2. 91.8 juta CKHT dikutip setakat 9 Julai. Okey, kerajaan memperoleh 91,868 juta menerusi cukai kutipan cukai keuntungan harta tanah setakat 9 Julai lalu bagi aktiviti perlepasan hartanah untuk tempoh pegangan lebih 5 tahun. Okey, cukai keuntungan harta tanah dikenakan bagi setiap keuntungan yang diperoleh melalui jualan tanah atau hartanah dengan keadaan harga jual semula adalah lebih tinggi daripada harga belian. Apakah tujuan percukaian ini? Jelaskan jawapan anda. Okey, so jadi ini dia adalah untuk mengawal mengawal. Kan tadi kita tengok tadi yang telah di-explain tadi. Ni. Kita cukai ini adalah untuk kawalan penjualan barangan atau perkhidmatan. Sorry. Sebagai alat pelaksanaan polisi kerajaan. Okey. Contohnya, cukai keuntungan hartanah dikenakan apabila kerajaan ingin mengurangkan aktiviti pelaburan tanah yang terlalu luas. Jadi untuk mengawal lah. Okey, kalau terlalu banyak sangat pelaburan tanah, dia akan beri impak negatif kepada negara. So jadi ini jawapan buku teks lah yang belakang. So cukai keuntungan hartanah berfungsi sebagai alat pelaksanaan polisi kerajaan. Cukai ini dikenakan untuk mengurangkan aktiviti pelaburan hartanah yang keterlaluan. Okey, so itu saja. Sekian, terima kasih.